PPP. Cegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyafi ambil musalim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dengan nama Allah yang tidak memberi mudarat akan sesuatu yang di bumi dan yang di langit, lagi bersama dengan namanya, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Elena binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 dalam Malaysia sehingga 13 Februari 2021 jam 12:30 hari. Kes sembuh 3,515 kes, 209,289 kes kumulatif, 79.9%. Kes baru 3,499 kes, 261,805 kes kumulatif. Kes import 1 kes, 1 warga negara. Kes tempatan 3,498 kes, 1,871 warga negara, 53.5%, 1,627 berwarga negara, 46.5%. Kes aktif 51,558 kes. Kes yang memerlukan rawatan unit rawatan rapi ICU 263 kes. Kes yang memerlukan bantuan alat pernafasan 118 kes dan kes kematian 5 kes, 958 kes kumulatif, 0.37%. Selangor melaporkan kes harian baru tertinggi iaitu sebanyak 1,345 kes, 38.5%. Daripada jumlah ini, sebanyak 1,052 kes, 78.3% adalah daripada kluster-kluster dasar dengan kontak rapat COVID-19 atau dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh Johor sebanyak 802 kes, 23.0%, dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 511 kes, 14.6%, sebanyak 70 kes. 2.0% yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di penjara yang membabitkan kluster Tembok Bendera 46 kes, Tembok Sungai Udang 18 kes dan kluster penjara Seberang Perak 6 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 2 kes di Selangor serta masing-masing 1 kes di Sabah, Johor dan Terengganu. Kesemua kes kematian melibatkan warga negara. KK mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Berikut adalah maklumat terkini berkaitan kluster-kluster dalam Malaysia sehingga 13 Februari 2021. Jumlah kluster 972 kluster. Jumlah kluster baharu 10 kluster. Jumlah kluster yang tamat 489 kluster termasuk 11 kluster yang tamat pada hari ini adalah kluster Bukit Bakar, kluster Jalan Timah, kluster Seragam Jepa, kluster Restoran Putra, kluster tapak penjalan desa, kluster berkeliling, kluster jalan cu, kluster tapak bina laut, kluster tapak bina matahari, kluster pagar bentong dan kluster jalan sembrong.
Jumlah kelas saat 483 kluster. Jumlah kelas dengan pertambahan kes baru pada hari ini 85 kluster. Dan kluster-kluster dengan pertambahan kes baru tertinggi pada hari ini adalah kluster Sungai Putus, 271 kes. Kluster persiaran Sinergi Utama, 219 kes. Dan kluster tembok Kluster Tapak Bina Lorong Pil, 187 kes. KKM juga ini memaklumkan terdapat 10 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini yang melibatkan 9 kluster berkaitan tempat kerja dan satu kluster melibatkan kumpulan berisiko tinggi. Perincian 10 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini iaitu kluster persiaran Sinergi Utama. Kluster tempat kerja ini melibatkan Daerah Kulai dan Kota Tinggi di Johor. Kes-kes di kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 11 Februari 2021. Asas saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Persiaran Sinergi Utama, kawasan perindustrian Sinergi Utama, Senai. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 712 individu telah disaring, di mana 222 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan iPark 1. Kluster tempat kerja ini melibatkan Daerah Kulai dan Johor Bahru di Johor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 mula pada 29 Januari 2021. Asas saringan sasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan iPark, kawasan perindustrian iPark, Bandar Indah Pura, Kulai. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 643 individu telah disaring, di mana 80 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Lengkok 1. Kluster tempat kerja ini melibatkan Johor Bahru di Johor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 13 Februari 2021. Asas saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Lengkok Taman Nusa Jaya Industri 1, Gelang Patah, Johor Bahru. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 151 individu telah disaring, di mana 64 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Bina Lorong Pil. Kluster tempat kerja ini melibatkan Daerah Ceras di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 13 Februari 2021. Asas saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah tapak binaan yang terletak di Lorong Pil, Taman Maluri, Ceras. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 497 individu telah disaring, di mana 187 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Bina Jalan Utama. Kluster tempat kerja ini melibatkan Daerah Ceras di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 13 Februari 2021. Asas saringan sasar pekerja-pekerja sebuah tapak bina yang terletak di Labuh Raya Bukit Jalil, Bandar Bukit Jalil. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 416 individu telah disaring, di mana 123 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Lebuh Keluli. Kluster tempat kerja ini melibatkan Daerah Kelang, Petaling dan Kuala Langat di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 29 Januari 2021. Asas saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di kawasan perindustrian selatan Jalan Keluli, Seksyen 7, Shah Alam. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 664 individu telah disaring, di mana 132 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Industri Selesa. Kluster tempat kerja ini melibatkan Daerah Petaling di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 13 Februari 2021. Asas saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang terletak di Taman Industri Selesa Jaya, Balakong, Seri Kembangan. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 856 individu telah disaring, di mana 15 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Persiaran Bunga Tanjung. Kluster tempat kerja ini melibatkan Daerah Seremban dan Rembau di Negeri Sembilan. Kes indeks di kluster ini atau kes ke-237,684 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 6 Februari 2021. Asas saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di
terletak di persiaran bunga Tanjung kawasan perusahaan Sanawang Baru Seremban. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 252 individu telah disaring, di mana 55 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Bukit Tengah. Kluster terperinci ini melibatkan daerah Kedungun dan Kemaman di Terengganu. Kes indeks berkluster ini adalah kes ke-251,593. Telah dilaporkan positif COVID-19 pada 10 Februari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja sebuah syarikat perlombongan terletak di kawasan Bukit Tengah, Kertih Kemaman. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 113 individu telah disaring, di mana 22 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kelas ini. Kluster Jalan Tun Razak. Kluster kumpulan berisiko tinggi ini melibatkan daerah Sembah Pantai, Titi Wangsa, Ceras dan Kepong di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur serta daerah Petaling di Selangor. Kes indeks berkluster ini atau kes ke 184,668 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 25 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan sebuah pusat perubatan yang terletak di Jalan Tun Razak. Sehingga 13 Februari 2021, sejumlah 884 individu telah disaring, di mana 26 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Aktiviti pimpinan dianjurkan tanpa mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan jangkitan COVID-19 kepada orang ramai. Justeru, adalah amat penting bagi kita sentiasa waspada dalam berusaha melindungi diri sendiri, warga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dengan sentiasa memastikan penjarakan fizikal yang selamat, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer serta pemakaian alat pelitup muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sedang berada dalam gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, usahlah lagi kita menundun jari dengan menyalahkan antara satu sama lain. Dengan itu, kita bangkitlah semula macam mana kita menentang setiap pandemik ini melanda di negara kita. Patuhlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan 3S dan juga amalkan 3W. Marilah sama-sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih belum diperolehi. Tapi sekurang-kurangnya vaksin kita adalah patuh SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Berikutan situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 261,805 kes. Masyarakat dinasihatkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dalam mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja yang telah berita pendek hari ini.